Alright, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera kawan-kawan semua. Geng-geng motor dan terutamanya geng-geng NX. Inilah balisan kita yang ikhlas berjuang, siap sedia berkorban untuk Ibu Pertiwi. Sebelum kita berjaya, jangan harap kami pulang. Inilah sumpah pendekar kita menuju medan bakti. Alright. Korang tahu lah sebab apa saya nyanyi lagu ni kan. Alright, tahniah Malaysia, negaraku, kerana berjaya melayakkan ke Piala Asia 2023 secara merit ya. Secara merit. Secara merit ni kira maksud dia tu kita lepas secara betul lah, orang kata secara kelayakan. Bukan sebab tuan rumah kan. Tak silap saya, Malaysia last layak ke Piala Asia lebih kurang 43 tahun kot. 42 ke 43 macam tu. Orang bayangkan dah 40 tahun dah. Sebelum ni ada juga tahun berapa lah, tahun 2000 apa saya pun lupa, Malaysia main Piala Asia tapi secara tuan rumah tu tak ada kira lah kan. Yang ini kita layak secara merit, secara betul punya, secara kelayakan grouping, kita menang dan kita layak lah ke final. Apa-apa pun, terbaik Malaysia. Malam tadi game yang bagi saya yang sedap lah, terbaik Malaysia mengalahkan Bangladesh 4-1. Sebelum tu kita kalah kat Bahrain, tapi tu pun nasib lah, penalti kan. Aduh, yai. Kita kalah 2-1, kita tak lah tipis, tak apa, tak ada halnya. Dan kita comeback dengan 4-1. Sebelum tu kita kalahkan apa nama negara tu lah, Turkmenistan, 3-1. So mereka, Malaysia layak secara merit berdasarkan kepada kedudukan naib juara yang terbaik, 5 yang terbaik. Sebab champion grouping dia layak automatic. So untuk naib juara, dia tak semua lah, tak semua yang dapat pergi. Dia akan pilih yang terbaik lah. Saya tak tahu macam mana dia punya perkiraan dia, tapi Malaysia ni antara 5 yang terbaik lah. So diorang pun dah confirm semalam. Kebetulan pula kita punya pesaing yang terdekat adalah laju lah T-Mac kot. Filipin kalah 4-0 semalam dengan Palestine. So bila Filipin kalah, Malaysia melonjak sikit lah naik. Sebab orang kata apa, Filipin adalah pesaing yang terdekat. Kalau Filipin menang semalam, masalah bagi Malaysia. Malaysia kena menang dengan jaringan yang besar. Tapi semalam Filipin kalah, so Malaysia, tak silap saya, Malaysia kena menang ataupun seri saja untuk layak. Tapi menang lagi bagus lah kan, lagi menempat tempat yang orang kata yang confirm. Terbaik lah Malaysia. So terima kasih kepada jururatih daripada Ana Tusek. Daripada Korea, Kim Pang-dun, terbaik lah KPG, kerana telah berjaya membawa ataupun mencapai target untuk melayak ke Piala Asia secara merit. Bagi saya okey lah, Malaysia bermain dengan insentif yang tinggi. Insentif lah, intensif. Intensif yang tinggi, keep praising. Berbeza dengan sebelum-sebelum ni eh. Saya tak tahulah kenapa kan. Tapi itulah, kesemua player, keeper dia, siapa nama dia? Jihad, apa tak nama Jihan ke apa. Sorry lah, tak hafal, lupa lah. Yang ingat Mariza Malia dia.
baik juga budak tu, keeper tu. Then defense kita pun terbaik, Badak, Kools, Matthew Davis, Bobin Ong, tengah tengah Azam Aziz. Lepas tu Chami Kuti Abah, Arif Aiman, Faizal Halim terbaik, Safawi Rashid dan juga Captain Syafiq Ahmad. Terbaik lah. Tapi itulah, semalam saya tengok Malaysia Moto hantaran jauh. Itulah kan, permainan apa, maybe itu tactical daripada coach. Sebab Padang memang, aduh, Padang fail lah. Walaupun dia kering kan, tapi dia melantun-lantun pula. So nak permainan moden macam passing-passing, orang kata tiki taka tu, susah juga. Sebab bola tu bila dia melantun-lantun, bila korang passing, so bila bola tu dia nak sampai ke orang yang kau passing tu kan, nanti dia melantun-lantun, so bola tu boleh, orang kata apa, ni abah lah ni. Aduh, okay. So bila melantun-lantun, susah sikit lah nak kawal. Sebab bila first touch tu, dia akan mesti, kalau korang, kalau memang dah, kan polis nak datang belakang. So first touch tu, memang bola tu akan terpelanting balik. Sebab dia tak, orang kata tak apa, the polis tengah escort ambulans. Saya rasa lah, sebab ada nampak belakang ada ambulans. Itulah faktor Padang pun saya rasa ada. Allah hai, kurang sesuai lah untuk bermain bola sepak moden yang orang kata agresif, laju, passing-passing kan. Melantun-lantun bro. Aduh, korang tengok sendiri kan, Padang teruk betul lah. Walaupun Stadium Nasional Bukit Jalil ni memang indah, tapi Padang fail. Ni apa? Ni lagi seorang. So itulah, diharapkan pihak stadium dapat kata upgrade sikit lah kan, Padang tu. Aduh, fail lah. Aduh, nak-nak bila kes yang lawan Bahrain tu, yang hujan tu kan, ya Allah, pakai penyodok sampah tu, bawa malu je bro. Stadium dah lagah, antara stadium terbesar di dunia kan. Malah berapa puluh ribu kau boleh muat. Saya rasa apa-apa pun, tahniah kepada pasukan bola sepak Malaysia kerana berjaya melayakkan ke pusingan akhir Piala Asia 2023 yang berlangsung di di tu saya tak tahu kat mana. Aduh, kat mana lah, saya nak kena check balik lah. Aduh, wow. So insyaAllah nanti kita berjumpa lagi dalam video-video saya akan datang. Terima kasih kerana menonton video saya. Yang dah subscribe, terima kasih banyak. Yang belum subscribe, kata korang subscribe, like dan komen. Kalau ada apa-apa untuk penambahbaikan, korang nak puji ke, korang nak kecam ke, kasih komen. Alright, insyaAllah kita berjumpa lagi dalam video-video saya. Assalamualaikum dan juga bye-bye. Inilah barisan kita yang dipanggil berdua. Siap sedia berkorban untuk ibu pertiwi.
Sebelum kita berjaya, jangan harap kami pulang.